Kita mulakan surah Al-Mu'minun mulai daripada ayat 49. Saya ulang, surah Al-Mu'minun ayat 49. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Catatkan ya, makna dia walaqad dan demi sesungguhnya. Ataina telah kami berikan. Musa akan Musa Al-Kitaba akan kitab. La'allahum mudah-mudahan mereka yahtadun mereka terpimpin. Waja'alna ayat 50. Waja'alna dan telah kami jadikan Ibna Maryam anak Maryam wa ummuhu dan ibunya ayatan satu tanda. Wa awainahuma dan telah kami lindungi akan keduanya. Dan telah kami lindungi akan keduanya. Ila robwatin di tempat yang tinggi. Ila robwatin di tempat yang tinggi. Zati koror. Zati maknanya yang mempunyai. Koror rata. Koror rata. Wa ma'in dan mata air. Saya masuk mula ya. Walaqad ataina Musal kitaba la'allahum yahtadun. Dan demi sungguhnya telah kami berikan kepada Musa atau akan Musa akan kitab, yaitu kitab Taurat. La'allahum yahtadun, mudah-mudahan mereka terpimpin. Mana mereka Bani Israel terpimpin dengan kitab Taurat yang Allah berikan kepada Nabi Musa. Waja'alna ibna Maryam wa ummuhu ayah. Dan telah kami jadikan anak Maryam yaitu Nabi Isa alaihissalam wa ummuhu dan ibunya ayatan satu tanda. Mana ibunya mengandung tanpa ia disentuh oleh seorang manusia lelaki pun. Jadi keduanya ini sebagai tanda kekuasaan Allah Ta'ala boleh berbuat demikian. Wa awainahuma ila rabwatin dan telah kami lindungi akan keduanya di tempat yang tinggi, yaitu di mana? Yaitu di Baitul Maqdis atau dikatakan di Palestin. Ada yang mengatakan di Damsyik.
Tapi itulah dia yang dikatakan ila robwatin, di tempat yang tinggi, zati qaror, yang mempunyai rata. Mana tempat yang mempunyai tempat yang rata. Mana rata ni? Dia datar dan mudah didiami. Kalau berbukit bukau kan susah didiami. Ya, kalau dikatakan qaror, rata, ya, mana mudah didiami. Wa ma'in, dan mata air. Ya, artinya nak menunjukkan Allah telah meletakkan keduanya di tempat yang subur. Bila ada air, artinya itu salah satu daripada tanda-tanda kesuburan negeri itu. Ya. Baik, kita sambung lagi. Ya ayyuhar rasul, wahai rasul. Kulu, makanlah olehmu. Minat thayyibat, daripada yang baik-baik. Wa'malu, dan beramallah olehmu. Salihah, amal yang soleh. Ini sesungguhnya aku, bima dengan apa yang ta'maluna kamu kerjakan, alim, amat mengetahui. Baik, saya masuk mula. Ya ayyuhar rusul. Rusul ni jamak, letak mana rasul-rasul. Sebab jamak ni jamak taksir, rusul. Jadi kita terjemahkan wahai rasul-rasul. Kulu minat thayyibat, makanlah olehmu yang baik-baik. Yang baik-baik ini ialah makanan yang Allah halalkan untuk dimakan. Walaupun Allah menciptakan semua, tapi tak semua dia boleh kita makan. Ada yang Allah tidak benarkan kita makan. Artinya yang tak dibenarkan, yang tidak dibenarkan itu ialah yang diharamkan. Begitu juga dengan minuman pun begitu juga. Ada yang diharamkan. Wa'malu salihah, dan beramallah olehmu akan amal yang soleh. Amal yang soleh ni, iaitu mengikut tafsirannya, di antara ada yang fardu, di antaranya ada yang sunat. Jadi dua-dua itu adalah amal soleh. Mengerjakan yang fardu, mengerjakan yang sunat, itu sebagai amal-amal soleh. Ada seorang yang berfaham bahawa kita diperintahkan, orang Islam, kita diperintahkan supaya makan yang baik-baik. Minum juga minum yang baik-baik. Mana yang halal, yang lazat, yang boleh memberikan kekuatan. Tapi seandainya kita termakan makanan yang tidak baik, contohnya kita tak tahu termakan makanan itu tidak halal, kita makan. Contohnya misal kata tahu tak binatang itu disembelih ke tidak ke. Setiap kita makan jamuan sana sini dengan hidangan daging-daging itu dan ini, adakah kita siasat
binatang itu disembelih atau tidak. Hanya kita yakin dan kita membaca bismillah. Ya, bagi kita halal lah. Ya, takkan kita nak siasat sampai ke akar umbi. Ya. Jadi kita anggap baiklah. Ya, bahawa makanan itu adalah halal dan kita makan. Ya. Dan didapati, itu ceritanya. Dan dia dapati makanan itu sebenarnya tidak baik buat kita atau tidak halal buat kita. Tetapi kita tak tahu benda itu sebenarnya tidak halal. Ya. Dengan fitrah kita sebagai orang Islam yang menjaga halal ini dan begitu menjauhi hal haram. Jadi perut kita ni yang dah Islam ni, dia tak terima makanan itu. Maka terkadang perut kita akan menolak. Dengan menunjukkan sakit perut untuk membuangnya. Sebab perut pun dah Islam. Dah tak menerima benda yang tak Islam lagi. Macam tu. Jadi perut kita pun dah Islam. Dia sendiri pun tak nak terima. Macam itulah. Dia punya kesucian yang kita pelihara. Sehingga kita punya tubuh pun sampai tak nak menerima benda yang tidak baik. Inni bima ta'maluna alim. Sesungguhnya aku, iaitu Allah, dengan apa yang kamu kerjakan amat mengetahui. Ya Allah amat mengetahui. Terkadang kerja kita, kerja Rasul pun, tak ada siapa yang mengetahui. Contohnya Rasul beribadat waktu malam. Siapa yang tahu? Tak ada siapa tahu. Tapi siapa yang mengetahui iaitu Allah. Kalau berjemaah ni orang tahulah. Yang sendirian siapa yang tahu? Jadi kita kena yakin Allah mengetahui. Baik, ayat 52. Sambungan ayat 52. Wa inna, dan sesungguhnya hazihi ini ummatukum. Di sini umat ni bukan makna umat di sini umat di sini bermakna millah atau din. Ini dengan makna agama. Kena tanda tu. Selalu umat ni makna umat. Tapi di sini makna umat dengan makna millah ataupun makna din, iaitu agama. Jadi kita kena terjemahkan inna hazi, sesungguhnya ini ummatukum, agama kamu. Ummatan wahidatan, agama yang satu. Wa ana, dan aku, Rabbukum, Tuhan kamu. Fattaquni, maka bertakwalah olehmu kepadaku. Maka bertakwalah olehmu kepadaku. Baik, saya masuk mula Wa inna hazi ummatukum ummatan wahidatan. Dan sesungguhnya ini adalah agama kamu, agama yang satu. Mana Rasul-Rasul daripada dulu sampai akhir Rasul, semua berpegang kepada agama yang satu, yaitu agama mentauhidkan Allah, agama mengesakan Allah. Sehingga zaman Nabi Ibrahim
dinamakanlah sebagai Islam. Dan orang Islam disebut Muslim. Maka sampailah sekarang, ya, kita namakan agama ini sebagai agama Islam. Sebagaimana yang Allah sendiri katakan, wa raditu Islam Madinah. Dan aku telah redha Islam itu sebagai agama. Mana Allah sendiri pun mengiktiraf, ya, Islam sebagai agama kamu. Ya. Asal agama yang dibawa oleh Rasul semua mengajak kepada mentauhidkan atau mengesakan Allah. Wa ana rabbukum fattaquni. Dan aku, kata Allah, adalah Tuhan kamu, maka bertakwalah olehmu kepadaku. Ya, takwa kepada Allah artinya menjaga diri dari batas-batas yang Allah tentukan. Baik, sambung lagi, ya. Fataqatta'u, maka mereka telah memecah belahkan. Maka mereka telah memecah belahkan. Amrohum, akan urusan mereka. Bainahum, di antara mereka. Zubura, beberapa penggal. Beberapa penggal. Braket pecahan. Kullu hizbin, tiap-tiap golongan, bima, dengan apa yang, ladaihim, di sisi mereka, farihun, orang-orang yang bergembira. Baik, simak semula. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura, maka mereka telah memecah belahkan akan urusan mereka, di antara mereka beberapa penggal, ya, atau beberapa pecahan. Maksudnya, mereka telah mengikuti urusan, ya, iaitu agama mereka, ya, jadi beberapa penggal atau pecahan. Dan, ya, dicontohkan seperti Yahudi dan Nasara, ya, mereka telah berpecah belah menjadi beberapa golongan. Kalau Kristian contohnya ada 13 kitab Injil. Tiap-tiap kitab Injil tu satu mazhab dia. Ya, kalau 13 kitab Injil dah ada 13 mazhab dia. Dan tiap-tiap golongan ini semuanya lain-lain pahamannya. Ya. Dia tidak bersatu antara, ya, walaupun namanya Kristian, tapi dalam pahamannya tidak bersatu. Ya. Jadi, ya, apa kurangnya dengan orang-orang Islam?
orang-orang Islam pun sudah menjadi beberapa penggal atau beberapa pecahan. Sehingga Nabi pun telah memberi ramalan, sataftariqu ummati ila sab'ina firqatan, bakal berpecah umatku kepada 70 puak, 70 firqah ataupun golongan. Banyak ke tak banyak? Adakah kita termasuk dalam 70 firqah ini, 70 golongan ini? Ya. Diterangkan di sini, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Tiap-tiap golongan dengan apa yang di sisi mereka ialah agama yang mereka pegangi, orang-orang yang bergembira. Tiap-tiap golongan ini yang berpecah ni, dia bergembira dengan golongannya. Dia menganggap bahawa golongannya lah yang ramai, golongannya lah yang betul. Ya. Jadi, ya, adakah kita akan termasuk dalam golongan ini? Ya. Sebab itu, ya, Nabi memberitahu kepada kita bahawa, ya, tiap-tiap firqah itu kulluhum finnar, ya, kesemuanya dalam neraka. Kata Nabi, firqah 70 tadi semua dalam neraka, illa wahidah, kecuali satu golongan. Lalu para sahabat bertanya, man hum ya Rasulullah, siapakah mereka ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, man ana alaihi wa ashabi, yaitu orang yang mengikut aku dan sahabat-sahabatku. Jadi kalau kita masih dalam golongan yang mengikut sunnah Rasul dan mengikuti jalan-jalan sahabat Rasul, insya-Allah ini dikatakan firqatun najiyah, firqah atau firqah yang berjaya, golongan yang berjaya. Akhir zaman kita dah tahu kan, dah dengar, ada golongan dia tak suka kepada sahabat-sahabat Rasul. Dia benci kepada Abu Bakar, dia benci Umar, dia benci Utsman, dia benci sahabat-sahabat yang lain. Ya. Kejap. Dia benci kepada sahabat-sahabat yang lain. Halo. Ya, saya. Ada. Okey. Ni. Oi. Baik, ya. Dikatakan bahawa tiap-tiap firqah atau golongan itu, mereka akan bergembira. Kononnya golongan itulah yang betul. Betul tak betulnya? Kata Nabi, siapa yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku, itulah golongan yang betul. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita adalah golongan yang termasuk, kata Nabi, sebagai golongan yang satu, yaitu firqatun najiyah, golongan yang akan berjaya. Selama kita tidak membenci sahabat-sahabat Rasul dan kita masih mengikuti jalan-jalan mereka.
Jadi akhir-akhir zaman itulah yang berlaku kita lihat. Ya, sahabat-sahabat Rasul boleh dijadikan satu musuh. Bahkan doa-doa mereka, macam kita berdoa kunut, dia punya doa kunut dia laknat ya sahabat-sahabat Rasul. Termasuk siapa? Ya, Aisyah pun dilaknat. Ya. Jadi kita jangan masuk dalam golongan-golongan itu. Dan begitu juga perhatikanlah. Ya, kalau golongan itu dia mendewakan guru-gurunya, memuja guru-gurunya, cakap guru lebih hebat daripada cakap Quran, cakap guru lebih, perbuatan guru lebih hebat dari perbuatan Rasul. Perhatikanlah, itulah jalan-jalan kesesatan. Ya. Jadi Al-Quran ini memberi petunjuk kepada kita, memberi jalan yang betul kepada kita. Ya. Biarkan mereka bergembira dengan kesesatan mereka. Ya. Baik, sama lagi ayat 54. Fazarhum, maka biarkanlah oleh engkau akan mereka. Maka biarkanlah oleh engkau akan mereka. Fi dalam, fi dalam, bagilah semua tu. Ghamratihim, kesesatan mereka. Fi ghamratihim, dalam kesesatan mereka. Dalam kesesatan mereka. Hatta hin, sehingga satu ketika. Baik, saya masuk mula. Fazarhum fi ghamratihim hatta hin, maka biarkanlah oleh engkau akan mereka dalam kesesatan mereka sehingga satu ketika. Apa yang dikatakan satu ketika itu? Ya, satu ketika itu ialah ketika malaikat ya Israel memanggil. Itu ketika mati. Sehingga satu ketika dia mati, nanti dia akan tahulah. Di dunia, ya, mereka tak merasa mereka sesat. Mereka golongan yang betul. Ya, walaupun mereka membenci ya sahabat-sahabat Rasul. Tapi nanti satu ketika dah mati, barulah mereka sedar, oh, rupanya aku sudah sesat. Ya, sudah ya tergelincir daripada yang hak. Semuanya akan tergambar buat mereka. Sekarang masih hidup, ya, mereka tidak nampak. Sebab itu Quran ini membimbing kita ke jalan yang lebih lurus. Baik, sama lagi ya, ayat yang ke-55. Ayah sabuna, adakah mereka sangka? An-nama, bahawasanya tidak lain, numidduhum, kami numidduhum, kami tambahkan akan mereka. Kami tambahkan akan mereka bihi, dengannya, min malin, daripada harta, wabanin, dan anak-anak. Ayat 56. Nusari'u,
kami bersegera lahum kepada mereka fil khairat dalam beberapa kebaikan. Bal bahkan la yash'urun tidak mereka sedar. Saya mak semula. Ayah sabu na'an nama numidduhum bihi min malin wa bani. Adakah mereka sangka bahawasanya tidak lain kami tambah akan mereka dengannya daripada harta dan anak-anak. Maksudnya, mereka menyangka bahawa Allah memberikan harta dan anak-anak menjadi kesenangan kehidupan mereka. Tandanya dia betul. Tandanya dia tidak berdosa. Sebab Allah memberikan kelebihan-kelebihan itu untuk keduniaannya. Dia sangka dialah yang betul. Nusari'u lahum bil khairat. Kami segerakan bagi mereka dalam beberapa kebaikan. Maknanya apa yang mereka cari di dunia, mereka dapat. Bertambah senang, bertambah kaya, menimbun-nimbun harta. Itu maknanya Allah segerakan buat mereka. Bal la yash'urun, bahkan tidak mereka sedar bahawa itu adalah istidraj. Allah lekakan mereka dengan mengejar keduniaan. Sehingga tidur tidak menentu, makan tidak menentu, kerana menguruskan hal keduniaannya. Akhirnya ajal pun sampai dengan keadaan dirinya tidak menjadi hamba kepada Allah, tapi dirinya dalam keadaan menjadi abdud dunia, hamba dunia. Ada kucing kat luar tu, halo. Baik, ayat yang selanjutnya, ayat 57. Innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang mereka min daripada khasyati takutkan Rabbihim Tuhan mereka musfikun, orang-orang yang gementar. Dalam braket berhati-hati. Ayat 58, wallazina, dan orang-orang yang mereka biayati rabbihim, biayati dengan ayat-ayat rabbihim Tuhan mereka, yu'minun, mereka beriman. Ayat 59, wallazina, dan orang-orang yang mereka bi rabbihim, dengan Tuhan mereka, la yusyrikun, tidak mereka sekutukan. Biasa mas mula ya. Innal ladzina hum min khasyati rabbihim musyfiqun. Sesungguhnya orang-orang yang mereka daripada takut Tuhan mereka, orang-orang yang gementar. Mana kedudukan orang-orang yang
Dia takutkan Allah. Dia rasa gemetar bila mendengar azab Allah Ta'ala. Apalagi ya ayat-ayat berkaitan dengan ya azab neraka. Rasa gerun, rasa gemetar. Ya, dan berhati-hati atau menjaga diri. Walladzina hum biayati rabbihim yu'minun. Dan orang-orang yang mereka dengan ayat-ayat Tuhan mereka beriman. Maknanya mereka mengimani ya ayat-ayat Allah. Tidak mereka dustakan dan tidak mereka tolak. Walladzina hum bi rabbihim la yusyrikun. Dan orang-orang yang mereka dengan Tuhan mereka tidak mereka sekutukan. Maknanya ya sikapnya mereka tidak sekutukan Allah dengan sesuatu. Itulah ya di antara golongan yang akan berjaya nanti di akhirat. Baik ya, kita hentikan sampai ayat 59 dan macam mana kita punya janji minggu lepas kita nak tengok sorof yang dah dibuat ya. Jadi kita buat semakan untuk sorof juga. Baik ya, tengok sorof. Bab rubai ya. Apa yang kita buat hari itu? Aslama ya. Apa dia? Asroba apa dia ya? Asroba. Satu asroko, nombor satu ya, asroko. Yang kedua asroba, kejap. Asroko, asroba, lagi absara. Absara. Ahsara ke absara? Ahsara. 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 Asin ya. Okey. Baik, sekarang ni kita ni ada lagi. Agraka. Okey. Okey, yang pertama kita selesaikan asraka dulu ya. Asroba ya. Asroba mudhari'nya asraka. Okey, asraka ya, setuju. Asraka mudhari'nya yusyriku ke baris dhamma. Yusyriku. Masdarnya isrokan. Isrokan. Amar asrik. Nahi la tusyrik. La tusyrik. La tusyrik. Baris dhamma ya, dhamma. La tusyrik. Isim fa'il musyrikun. Bun. Oh, ni asroba ya. Okey. Ni asraka. Asraka dulu. Jadi musyrik. Jadi kalau isim fa'il musyrikun. Musyrikun isim maf'ulnya musyrakun.
Musyrikun, musrokun. Okey. Bentuk dua. Syarroko. Bukan syarroba, syarroko. Syarroko. Oh, Nah, orang-orang ni semua syarroko. Ikutlah syarroko. Bukan, asroko. Syarroko. Mudhari'nya yusarriku. Masdarnya tasrikon. Tasrikon. Amar sorik. Nahi la tusorrik. Isim fa'il musyarrikun. Kun. Ini asroko tadi. Bukan ba. Aja kamadiannya yang asroba, yang lain asroko. Asroba yang kedua. Jadi kita musyrikun, musrokun. Okey, yang akhir syaraka, yusyariku, sirokon. Lagi syarik, la tusyarik, musyarikun, musyarokun. Ini baru asroba, ya. Baru asroba. Asroba mudhari'nya yusribu, masdarnya isroban, amar asrib nahi la tusrib, isim fa'il musyribun, isim maf'ul musrabun. Baik. Yang kedua, bentuk dua syarroba, yusarribu, tasriban. Amar, syarrib, nahi, la tusyarrib, isim fa'il musyarribun, musarrabun. Bentuk tiga, syaroba, yusyaribu, siroban. Syarib, la tusyarib, musyaribun, musarabun. Okey, ya. Nombor 3 absara pula. Absara, yubsiru, ibsaran. Absir, la tubsir. Baris depan. La tubsir. Isim fa'il mubsirun, mubsarun. Bentuk dua. Bassara, yubassiru, tabsiron. Apa dia? Melihat ra. Mana rugi ke? Oh, mana rugi. Okey. Tahu apa jelas. Mana rugi ya? Jadi
Hossara yuhassiru tahsiron. Lagi hassir, hassir, la tuhassir, muhassirun, muhassarun, muhassarun. Wazan 3, khasara, yuhasiru, hisaron, khasir, la tuhasir, muhasirun, muhasarun. Okey, nombor 4. Agroko. Agroko kan? Alif ghin ra qaf. Alif Oh, atroko, alif ta. Alif ta ra qaf. Oh, mewah. Okey. Atroko. Atroko mudhari'nya yutriku itrakan. Atrik la tutrik. La tutrik. Mutrikun mutrakun. Mutrakun. Wazan 2. Tarraka yutarriku tatrikon. Tarik la tutarrik. La tutarrik. Mutarrikun, mutarrokun. Wazan 3. Taroko, yutariku, tirokon. Tarik, la tutarik, mutarikun, mutarokun. Berbelit-belit lidah. Berbelit-belit. Baru tahu berbelit-belit lidah. Cuti lama. Baik, kita ambil contoh lain ya untuk latihan yang akhir. Untuk bab rubah yang akhir ni ya. Iaitu tengok ayat 56. Ayat 56, kita ambil perkataan nusari'u. Nusari'u. Jadi perkataan dia ambil apa? Sin, ra, ain. Sin, ra, ain kalau jadi 4 huruf apa? Kalau jadi 4 huruf, asra'a. Asra'a, kemudian sarra'a, saro'a. Saro'a. Ada 3 bentuk ya. Jadi kita ambil yang pertama, asra'a. Ya. Yang kedua, kita ambil perkataan yas'urun. Yas'urun. Sin, ain, ra. Kalau 4 huruf apa? Kalau 4 huruf. Asy'ara. Asy'ara. Ya. Ini nombor 2. Nombor 3, ya, yang ayat yang ke-57, musfikun. Ambil apa? Sin, fa, qaf. Kalau 4 huruf, asfaqa. Asfaqa. Cukuplah 3. Yang 4 nanti keliru lain pula. Dah keliru lagi. Ya. Jadi tiap-tiap satu ni ada 3 wazan ya.
Kena ingat tiap satu ada 3 wazan. Saya ulang, nomor satu asro'a, asro'a. Yang kedua asy'ara. Yang ketiga asfaqa. Asfaqa. Jadi wazannya ada 3, setiap satu ada 3. Kalau asro'a, yang kedua apa? Sarro'a. Yang ketiga saro'a. Jadi yang kita jumpa nusari'u ni, ini wazan yang ketiga ni. Nusari'u, ini wazan ketiga. Ya. Yas'urun, asy'ara, 1, 2. Sya'ara, yang ketiga sya'ara. Panjangkan, sya'ara. Baik, yang contoh 3 musfikun. Asfaqa, syafaqa, satu lagi syafaqa. Jadi musfikun ni isim fa'il daripada asfaqa. Musfikun, musfakun. Isim fa'ilnya. Musfikun, musfakun. Ini jamak ya. Ada waw nun tu jamak. Kalau tak ada waw nun tanwinkan. Musfikun. Qaf 2 depan kun. Ya. Itu saja untuk latihan sorof ya. Mudah-mudahan yang kita dapat manfaatkan pelajaran hari ini insyaallah. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.